Dekat tangan saya ni ada satu biji apple. Saya potong, bahagikan kepada dua. Separuh ni saya akan simpan letak dekat mangkuk ni. Dan separuh lagi, saya akan vacuum seal. Saya akan gunakan vacuum sealer ni. Okay, tutup jap. Okay, ketat, nice. Saya vacuum seal dia. Nampak tu? Dia sedut semua angin dalam tu keluar. Bukanlah fully vacuum, tapi banyak udara dalam tu dah tak ada, disedut keluar. Okay, satu dah vacuum seal dan satu lagi saya biar open saja. Dalam video ni kita akan bincang apa kelebihan vacuum seal makanan kita ni compare dengan makanan yang kita biarkan begitu sahaja. Alright, saya biarkan seharian dan korang nampak apple tu makin kecut. Bukan setakat kecut tau, korang nampak warna dia pun berbeza sikit. Dia ada perang-perang sikit. Ini tandanya makanan kita tu sudah teroksida. Dia sudah bertindak balas dengan oksigen. Itu yang buatkan warna dia jadi gelap tu. Tengok ni, yang dalam apa vacuum seal ni, cantik je lagi kan? Sebabnya tak ada sentuh dengan oksigen pun. Yang ini dah teroksida. Alright. Okay. Sekarang, apa kesan dia kalau kita punya buah-buahan ataupun sayuran kita teroksida? Adakah ianya berbahaya? Jawapannya tidak. Bila teroksida, first dia punya rupa dia dah tak cantik, dah tak fresh. Bila dah tak fresh, rupa tak cantik, kita pun kurang berselera lah nak tengok kan? Dan yang kedua, ada kemungkinan untuk kurang dia punya zat dia. Kalau kita punya apple ni contohnya ada vitamin C, bila teroksida mungkin kandungan vitamin C dia berkurang ataupun adalah vitamin lain yang saya pun bukan pakar pasal benda ni, nutrisi tu akan berkurang bila teroksida. Okey, itu bab teroksida. Selain daripada teroksida, dengan adanya oksigen ni dia akan menimbulkan isu lain, iaitu oksigen diperlukan untuk bakteria, bukan semua bakteria, ada sebahagian bakteria dan mold. Kulat. Bakteria dengan kulat perlukan oksigen. Jadi bila ada oksigen terdedah pada makanan kita, dia punya potensi untuk berkulat dan ada bakteria tu lebih tinggi. Bila tak ada oksigen, susah sikit kulat ataupun bakteria nak hidup dekat kita punya makanan ni. Jadi kita punya makanan boleh disimpan dengan lebih lama. Itu dua kesan utama oksigen pada kita punya makanan, iaitu buatkan kita punya makanan ni teroksida, dan juga oksigen ni akan membuatkan kita punya makanan senang untuk ada kulat ataupun bakteria. Untuk poin seterusnya, saya akan cuba seal benda yang basah pula. Saya nak simpan ni gunakan sarung tangan supaya ayam saya ni boleh tahan lebih lama, supaya tak ada bakteria ataupun ribonukleus yang ada kat jari saya. Saya masukkan dalam beg dulu dan saya sealkan dia. Okay, pilih untuk moist sebab ini basah punya. Buat vacuum seal. Dia akan sedut air-air tu, mungkin ada tersikit lah, dia akan tersedut air tu sekali. Air-air basah daripada ayam tu kan. Nampak tu? Settle, dan air-air tu akan keluar tu. Air-air darah tu kan akan bertakung kat bawah tu. Nanti kita boleh bersihkan je. Okay, bila kita vacuum seal makanan kita yang basah, yang ada air dalam tu, contohnya ayam, daging, udang, ikan kan, ada air dalam tu. Bila kita simpan makanan kita ni dalam peti sejuk, memang ianya akan membuatkan kita punya makanan tu lebih tahan lama sebab suhu tu rendah. Tapi bila suhu tu rendah, kita punya udara dalam kita punya peti sejuk tu sebenarnya kering. Bila peti sejuk kita sejuk, wap air dalam kita punya udara dalam peti sejuk tu, dia akan berubah jadi air. Itu kalau sejuk tu tak cukup buatkan dia beku lah, dia akan jadi air. Air tu akan dibuang oleh kita punya peti sejuk. Kan belakang peti sejuk tu ada lubang tray air kan? Itu air-air, wap air yang berubah jadi air. Bila banyak wap air dalam peti sejuk kita sudah jadi air, kita punya udara dalam peti sejuk tu kering. Bila udara dalam peti sejuk tu kering, kena dengan benda yang basah, contohnya kita punya ayam, ayam ke daging yang basah kan, ataupun sayur, kelembapan daripada makanan kita tu akan disedut oleh udara yang kering. Bila kelembapan tu dia sedut keluar daripada makanan kita jadi kering, dah tak ada air. Dia dah makin tak sedap, dia punya punya texture dia dah berbeza. Contoh kalau macam daging ke apa kan, bila daging tu simpan dalam peti sejuk lama-lama, kita akan nampak macam sebahagian daripada daging tu macam masak pula. Bukan masak sebab air tu dah dikeluarkan habis. Contoh kacang saya ni ada banyak ais kan. Ais ni boleh jadi daripada wap air yang dah beku ataupun air yang keluar daripada saya punya kacang ni. Ais ni pula kalau lama-lama dia akan terus berubah jadi gas melalui proses pemejal wapan. Tu yang lagi makin lama dalam peti ais, lagi banyak air tu hilang. Yang part gelap-gelap dekat kacang ni, itu bahagian yang air hilang banyak. Jadi makanan kita makin lama makin kering. Dia dah ada rosak, dah ada punya texture dia, dah tak sedap sangat dah. Dia tak macam fresh lah, dia dah tak fresh. Walaupun kita boleh simpan lama, tapi dia tidak fresh kalau kita tak vacuum seal kita punya makanan. Okay,
Itu je lah kot yang simple. Saya boleh share kenapa kita vacuum seal makanan kita untuk penyimpanan yang lebih baik. Video saya buat ni simple saja sebab saya punya tekak ni sakit. Sebab saya bawa balik daripada mengundi itu kat Melaka. Kena terjangkit sesama pula. Saya dah check COVID tadi, bukan COVID. Saya dah terjangkit sesama pula sebab saya jaga anak buah saya. Jadi mungkin dalam beberapa hari ni saya hold dululah video saya sebab nak bagi rehat tekak ni sakit ni. Saya rasa maybe esok makin tak sakit tekak saya ni. Alright, itu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Bani Buat, subscribe YouTube Bani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.